saya nak cakap apabila isu-isu yang melibatkan perjuangan orang Melayu dan Islam, so pemimpin-pemimpin Islam, Melayu Islam kena bangkitlah. Janganlah asyik menjilat DAP aja, kan? Takut sangat. Saya tahulah mereka ni sekarang ni ada sengah-sengah pemimpin UMNO, saya dengar mereka sekarang takut nak komen pasal DAP sebab dia tengah cari kursi kawasan DAP. So orang UMNO sekarang ni, yang saya dengar, pemimpin UMNO yang tak ada kursi ni, dia dah tak ada cari kawasan Melayu dah. Tahu kalah. Sebab dia tahu kawasan Melayu kalau dia bertanding kalah. Betul tak? So sekarang dia tengah nak cari, pertama kalilah dalam sejarah Malaysia, takut UMNO takut nak bertanding kawasan Melayu. Ha, ini pun 6 negeri, walaupun Zahid Hamidi kata 6 PRK ni nak taruh jalan Melayu, saya tak tahulah siapa yang berani nak pergi ke tak. Macam Ashraf Ajri, saya nak tanya awak Ashraf, awak dah bertanding 3 kali kalah, awak nak bertanding ke sekali lagi? Sebab kalau bertanding PRK ni 4 kali kalah, so PRU 16, awak nak bertanding kali 5 kali? Orang hat-trick pun 3 kali je Ashraf. Hat-trick bukan 4 kali ya, Ashraf, eh? You should know when to quit. You should know when to quit lah. Ini kawan saya cakap. Ni orang UMNO cakap ni. Orang UMNO cakap pada Ashraf, you should know when to quit lah, Ashraf. So saya ingat geng-geng pimpin UMNO ni dia cari kawasan safe. DAP. Saya rasa dah habis saya dah dengar. Nak senator habis dah. Sebab awak senator dah habis, Zapro pun dah habis. So sekarang pertama kali dalam sejarah saya dengar pemimpin-pemimpin UMNO nak cari kawasan DAP untuk bertanding. So sebab itu dia takut. Puan Azakashi pun sama. Puan, saya nak tanya awak, kali ni awak mungkin dulu awak cakap dengan saya, itulah saya nak cakap ni pun kan, dia tak berani bertanding Batu Pahat sebab dia rasa itu kawasan bukan Melayu. Kali ni mungkin dia berani lah kot, sebab itu kawasan bukan Melayu, banyak muni Cina. Kalau dia bertanding situ, tapi boleh ke dia ambil daripada PKR ni, mana ni semua kan, mungkin dia orang tak bagi. So sebab itu kalau kita buat persempadanan semula, so itu hari saya tanya seorang pemimpin UMNO yang tinggi, saya kata kalau macam mana sokong atau tidak, dia kata tak, UMNO takkan sokong. Tapi belum tentu lagi. Belum tentu. Sebab kalau ikut trendnya sekarang, pemimpin UMNO cari kawasan DAP. Kalau DAP boleh pecah kawasan Selangor jadi 40 kawasan parlimen, 40 ni semua kawasan kawasan Cina, kawasan bukan Melayu, kawasan DAP. Sekali dia bagi awak 10 kawasan, Ashraf Wajdi pergi bertanding dekat Petaling Jaya 2, kata kan. Norman Adam dapat Damansara 3. Subang. So awak rasa dia setuju ke tak? Setuju. Janji 26 kursi Melayu tu kemungkinan hancur lebur, tiba-tiba dapat 10 kursi kawasan Cina. Jadi kepentingan diri sendiri ni memang penting. Pasal kepentingan diri sendiri bukan perjuangan. Tu bukan perjuangan dah. Sebab tu saya kata mereka ni pengkhianat perjuangan bangsa Melayu. Dia nak jadi ahli parlimen. Itu label orang lain pengkhianat. Dia label-label orang, tapi dia mengkhianat perjuangan asal orang Melayu. Dia sekarang nak lobby kawasan-kawasan Cina ni, dia setuju akan persempadanan semula, nak bertanding kawasan Cina. Dia dah melobby kawasan Cina. So dia sekarang sebab itu dia takut untuk menyinggung hati DAP, sebab esok bila pecah kawasan ke apa, dan dia akan bergantung pada ihsan DAP ni untuk memberi kawasan. Contohnya Dusun Tua. Ada Dusun Tua tu kawan kita juga. Kawan saya Dato' Johan. Saya nak tanya Dato' Johan, kawan saya, awak berani ke nak tempelak DAP sekarang? Johan. John ni kawan saya lah. Saya malah nak cakap apalah. Kita profesional lah, John. John, awak buat komen sikit pasal DAP berani. Sebab Dusun Tua tu kawasan DAP. So awak buat kawasan itu, awak nanti jadi macam YB yang dulu tu, Din. YB beliau. YB dekat Melaka tu dia pun tak tahan dengan DAP. Dia pun hari ni. Dah dekat 1 juta dah. Dah dekat 1 juta dah. Saya punya like. Alhamdulillah, terima kasih banyak. Kita tunggu 1 juta lah, senang. Okay, boleh tanya lagi tak? Boleh. So sebab itu macam Dusun Tua. So UMNO nanti pemimpin-pemimpin ni ada hat-trick tu, dia nak cari kawasan Cina. So sebab itu saya rasa dia tak berani nak singgung perasaan. Bila ada stoke semua senyap. Semua senyap. Esok awak cakap pasal DAP esok, awak tak dapat kawasan DAP, dia tak setuju awak bertanding kat situ. Jual maruah. Jual maruah lah pada saya. Sebab itu awak, orang kata bila awak kata awak baruah DAP, awak marah. Tapi sekarang saya dengar dengan cerita pemimpin-pemimpin ini nak cari kawasan Cina. Dia takut nak kawasan, nak bertanding kawasan Melayu.
Ah, bila bertanding kau sama Melayu. Itu pasal saya tanya Asraf tadi. Tengku Zaprul lawan nak tanding mana Zaprul? Tak juga dah kau berani. Ah, Tengku Zaprul dia ketua bahagian Kuteraja. Tapi Kuteraja tu kawasan Masabu. Mana? So 1 juta dah. Okey. Terima kasih tuan-tuan. 1 juta like. Alhamdulillah. Tengku Zaprul. Saya tanya Tengku Zaprul. Awak senator awak nak habis. So bila senator habis, awak tak boleh jadi menteri dah. So nak jadi menteri macam mana betul? Senator awak tinggal lagi setahun dah. Tadi kan Tanjung Karang. Ah, sama ada awak bertanding Tanjung Karang. Ataupun nak bertanding Kuteraja tak boleh Mak Sapu dekat situ. So harapan awak adalah pecah kawasan bertanding kawasan Cina mungkin lah kali ya. Ataupun macam saya cakap lah. Kalau awak berani bertanding di kawasan-kawasan enam negeri ni, Selangor ada berapa Tanjung Karang? Satu. Kau dia nak bertanding kat Kelantan ke Jeli ke apa? Jeli siapa nak bertanding Jeli? Serap lah. Serap bertanding. Okey, tak apa bertanding kat situ.